lepas ni kau akan jadi manusia luar biasa. Pecah-pecah. Where are they? Tangkap dia, Wei Jiao. Kami baru dah diserang pakai hidup. Kita kena bawa semua orang kampung keluar daripada sini sekarang juga. Ya, nak aku bergunakan tadi dia tahu. Pelawan Hidup, Infeksi Zombie. Rent and stream on demand or go to channel 480.